guys, terima kasih bang guys, jangan lupa follow kami guys. Cereng tertinggal pula kami punya pinggan guys. Jangan lupa follow kami guys. Tap tap screen guys. Ah, Zainur. Tak ada lah banyak awak. Dua je sayang, dua je. Terima kasih. Ah, like tap tap lah ya. Tap tap guys. Kami hari ni makan ya. Nasi ayam mak cili kepunyaan Ishak Osman TV, channel YouTube dia. Jangan lupa guys, follow follow ni guys, roasted. Kami beli roasted nasi ayam mak cili. Ni ayam dia guys. Tangan kami sudah basuh ya guys. Tiada salad kah di sini guys? Aduh. Nasi ayam mak cili. Sayang guys, sayang. Kak ya Bahari, yang ini kan dulang legend kan, mestilah ada orang. Nah, ini ayam roasted ya guys. Patu ini kami udah tahu deh guys. Kami udah, dia punya tuh tiada pula tuh. Ini tahu dia guys. Tidak pakcoy dia guys. Ini dia ada ayamnya juga steam. Tiada pakcoy dia guys. Saya order pak choy tau. Tapi kenapa dia tak masuk? Tak ada. Di situ ada tulis pak choy. Kenapa tiada pula? Tap tap guys, tap tap guys. Kita bubuk sos. Jangan lupa tap tap guys. Ini sos dia guys, ini sup dia guys. Tak best lah guys, tak ada salad dia. Kami ambil salad. Tak acik lah guys, kita order pak choy dia tak bagi guys. Dalam kita ada tulis, ada order tau pak choy. Bah, tofu mak cili ala kat. Jadi kita order pak choy lah guys. Assalamualaikum. San, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru masuk kat tu telur ke? Bukan tofu dek, tofu. Tak ada, tapi dekat tadi kita order Food Panda kan? L. Tak ada awak kerupuk. Syah tak ada kerupuk. Tadi dekat tu dah tekan dah, tapi dia ada tofu je. Tadi dia tulis pak choy ya. Tak ada. Dia ganti, oh dia ganti ayam. Saya tadi tak order ayam tau. Order ayam steam ni mungkin tak ada kot pak choy dia kali ni. Sebab saya order satu je. Okay lah. Kita ulam lah. Kita dah macam teringin sangat. Ini tahu masak apa? Tak tahulah awak. Dekat sini tadi tahu steam apa entah. Tahu steam. Tahu apa ni? Tahu. Tak ada tulis apa, tahu je. Review sama Syah. Ni ayam resort apa steam, ni resort roasted.
Makan-makan, okey. Hari ini kami makan nasi ayam mak cili kepunyaan Isha Osman TV. Okey, okey, okey. Hai, assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi macam biasa. Mukbang lagi kali ini kami mukbang nasi ayam mak cili. Itu kepunyaan Isha Osman TV. Channel YouTuber yang terkenal tu. Apalagi macam biasa sebelum kita memulakan makan, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita makan. Pertama. Guys. Nasi ayam mak cili. Ni guys. Makan special. Special special. Ada pak choy tadi. Kita dah teringin sangat makan pak choy tadi. Nasi ayam ni bersama pak choy kan. Aduh. Tiada pula dia. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa tap-tap. Bantu kami tap-tap lah kawan. Tap-tap lah sikit. Biar semangat kami makan. Tahu steam tadi. Tahu steam apa entah tak tahu. Tapi sedap. Dia ada tabur cabai di atas tu. Kami tadi dah terbayang, ada pak choy sekali nasi ayam. Hampa rasa hati kami. Rasa dah sampai di tekak tu, ya Allah. Pak choy. Nasi ayam, ya Allah. Syah, nampak sedap nasi ayam. Beli kat mana? Syah, ini nasi ayam mak cili yang YouTuber punya tu. YouTuber Isha Osman TV ya. Zar. Ya, nasi ayam mak. Nama kedai dia nasi ayam mak cili. Kalau tak ada tadi, pak choy tu janganlah diletak situ kan. Ya, yeah, betul. Betul, Zar. Itu betul. Terima kasih follow kami. Jangan lupa tab. Kami ada channel YouTube. Bantu kami subscribe, sahabat-sahabat. Sosnya habis sayang. Melayang, melayang. Ada kicap saja sayang. Terima kasih. 1.4 kelat. Kalau sahabat-sahabat nak tahu rasa dia ni, memang saya ngam lah pada tokak saya. Tokak kami, kami ngam.
Itu jarak ialah kadang selera kan berbeza. Ay Allah, yang bagi gift, terima kasih. Sabnam Dami, terima kasih, semoga dimurahkan rezeki. Tahu tak ada pakcanya tadi, saya masak sendiri pakcanya. Ji, ini tahu, steam tahu, set nasi ayam. Macam chicken rice shop tu. Kita tambahlah special untuk sahabat-sahabatnya. Kita makan. Jadi dua bungkus lah kami makan ni, dua bungkus. Tapi sayur tak ada lagi. Habis. Kuah mana? Sup dia. Nanti banjir, awak. Banjir. Zara, akak orang Indonesia, awak. Nampak M ya. Akak kerja dekat Malaysia, Pak. Merantau, merantau. Zara ya. Special. Sekarang. Oh iya dek, pandai. Eh, terima kasih sudi like. Alhamdulillah kawan-kawan, setakat itulah tadi mukbang nasi ayam mak cili kami. Alhamdulillah syukur, nasi kami pun dah habis.
Untuk kawan-kawan yang dah sudi subscribe channel YouTube kami, tonton video kami, kami ucapkan ribuan terima kasih. Semoga kawan-kawan dimuakan juoki. Dan untuk kawan-kawan yang belum subscribe tu, jangan lupa tau, tolong kami tokan supaya kami bersemangat lagi membuat konten-konten seterusnya. Sampai jumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. Rak nakarak tekon.